awak 4 kali seminggu. Okey, 4 kali sebulan kan? Betul. So yang ni bulan kedua lah. So happy tak? Banyak kemahiran-kemahiran tujuan untuk coach buat ni adalah untuk memudahkan awak tentang perputaran bola sepak. Okey. Boleh. So tahu undang-undang nanti dalam titik-titik coach akan bagi. Orang yang menghampir kepada Allah ialah mereka yang terlebih dahulu.